buat dessert yang berasaskan batik. Bahan-bahan yang kita nak guna hari ini adalah batik, kurma merah, buah poci, gula batu, dan susu. Okey, mula-mula you all ambil batik and masukkan ke dalam boiler. Bahannya, sampai kumpul. Masukkan kurma cina ataupun kalau pakai red beans. A few moments later. Okay, cukup sekali ini. Kita masukkan susu. Later. Okay, dah siap. Masukkan cukup.